السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Rabbi syahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tuasir wa tammin bil khair Kala Allah Ta'ala fi kitab al-aziz Ba'da a'uz billahi min syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati wahai jiwa jiwa yang tenang ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah pulanglah kamu kepada tuhan kamu yang telah menyediakan satu tempat yang indah yang penuh dengan keredaan dan kamu pasti akan reda dengan apa yang ditentukan oleh Allah ini. Fadkhuli fi fadkhuli fi ibadi. Masuklah kamu semua di kalangan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati. Dan kemuncaknya masuklah kamu semua ke dalam syurgaku. Surah Al-Fajr Ayat yang ke-27 hingga ayat yang ke-30 Imam Ahliatan Kuasa Masjid Pimpinan-pimpinan di semua peringkat Muslimin dan muslimat sekalian Pertamanya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kita kepada Allah Di atas nikmat panjangnya umur kita ini yang kita tahu bahawa tak adalah satu masa yang kita berada sekarang ini merupakan masa-masa yang kemuncak suasana manusia dimatikan oleh malaikat Allah. Di antara masa yang kita tak pernah sebelum daripada ini melalui masa sebegini. Itu kita diuji oleh Allah dengan ujian yang disebut dengan ujian COVID yang sedang melanda di kalangan kita ini. Kita tahu yang mati saja dalam suasana yang berlaku ini hampir 2 juta orang yang dah mati. Yang jumlah ini akan sampai pada jumlah-jumlah yang jauh lebih besar lagi. Kalau mengikut kiraan ataupun mengikut bacaan yang disebut oleh WHO. Yang dia menjangkakan bahawa enam bulan yang akan datang nanti merupakan masa kemuncak kepada saat COVID ini. Dan kita pun tahu negara kita sekarang ni pun belum lagi dalam keadaan yang belum lagi dalam keadaan semakin reda, tetapi dia semakin naik dan semakin naik. Dulu payah kita nak dengar jumlah ribu ribu ni. Tapi sekarang akhir-akhir ni kita dengar jumlah yang ribu-ribu yang dalam dalam kalau sekiranya kita tidak berbuat sesuatu masyarakat kita tak ambil berat terhadap keadaan ini boleh jadi satu ketika nanti kita akan mati semua dimatikan oleh malaikat Allah juga kita kalau kita tak ambil tindakan tertentu di kalangan kita ini yang menyebabkan kita tahu bahawa dengan jumlah yang seramai ini yang mati. Kemudian dalam masa yang sama juga orang yang diuji yang kena saja dengan Covid ini lebih kurang 80 juta lebih yang kena. Tapi tuan-tuan perhati tak? Tuan-tuan sedar tak? Dalam jumlah-jumlah yang mati ini ataupun yang kena Covid ini nama kita tak tersenarai dalam jumlah tersebut. Maknanya apa dia? Yang kalau kita kena rasa dalam hidup kita, kita kena rasa sedar pada diri kita. Kita perlu rasa syukur. Alhamdulillah. Allah masih lagi memberi kesempatan. Allah bagi lagi peluang pada kita. Untuk apa Allah bagi peluang pada kita sebegini? Dalam suasana kita saat yang sebegini ini. Mengapa Allah masih lagi memberi peluang pada diri kita? jawabnya nak suruh kita ni untuk kita ni membetulkan kembali jalan hidup supaya kita kena hidup kita jangan hidup kita sebagaimana sebelum daripada ini kita tanya apa benda yang berlaku sebelum daripada ini kalau kita nak kira saya sendiri saya kira malam ini merupakan malam yang kita boleh sebut sikit sebelum daripada ini kalau kita katakan bahawa dia bukan hanya masalah pada virus yang sedang melanda itu saja tidak. Tetapi ada benda yang kita tak ambil berat dalam hidup kita. Yang menyebabkan timbul kemarahan dan kemurkaan Allah pada kita. Kita kena nampak virus ini bukan hanya kita kena dengar maklumat daripada Kementerian Kesihatan saja jangan. Tuan-tuan tahu bahawa yang sedang berlaku ini merupakan satu teguran Allah teguran yang Allah tegur kita dengan paling keras dan paling kasar. Allah tegur pada diri kita untuk kita sedar kembali. Kalau kita tak ambil berat terhadap teguran Allah ini, tak peliklah kalau suatu hari nanti Allah matikan kita kerana kedegilan kita. Kalaulah kita tak ambil berat terhadap teguran Allah ini. Yang kita tahu masa ini merupakan masa yang perlu kita ingat balik ingat dan kita betulkan balik jalan hidup kita ini. Bimbang-bimbang kalau kita biarkan jalan hidup kita ini salah dan kita berterusan dengan keadaan yang salah sebegini, Allah matikan kita semua. Lepas pada Allah matikan kita semua, Allah ganti umat yang lain pula. Yastabdil qauman ghayrakum. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut demikian. Aku akan ganti umat yang lebih baik daripada apa yang ada pada saat ini. Yang ni yang berlaku kita tahu Dalam hidup kita ni Jangan kita rasa selesa Dan jangan kita rasa Dah tak ada apa-apa pada diri kita Benda apa yang sedang berlaku sekarang ini Bahasa yang mudahnya Ialah kita kehilangan keredaan Allah untuk kita Allah sedang menunjukkan kemarahan dia Marahnya kepada hamba ni Punca apa Allah marah pada kita Kalau kita tanya lagi kerana umat Muhammad ini merupakan umat yang dirahmati di sisi Allah. Dibandingkan dengan umat-umat terdahulu. Umat-umat terdahulu kalau mereka buat salah, Allah akan terus musnahkan mereka. Umat-umat dahulu. Umat-umat kaum Ad, kaum Samud dan sebagainya. Tapi sampai pada umat Muhammad, Allah tak jadikan demikian. Rasulullah SAW sebut, Umat aku ni umat yang dirahmati. Umat aku ni umat yang Allah sayangi Allah tak jadikan macam umat dahulu Umat dahulu kalau buat salah saja Allah ranapkan terus Tapi umat Nabi Muhammad SAW Allah tak jadikan demikian Allah tegur Allah tegur Allah tegur Sehinggalah teguran-teguran Allah ini Yang Allah tegur, tegur, tegur pada kita Kita tak ambil berat Di waktu itulah kemuncak Allah akan musnahkan kita walau nasya'u lama saknahum ala makanatihim dalam ayat Quran Allah sebut demikian kalau aku nak aku boleh musnahkan kamu semua walau nasya'u lama saknahum aku akan matikan kamu semua ala makanatihim di atas tempat yang kamu tinggal itu aku boleh buat para halin sekian dalam hidup kita ni apa benda yang menyebabkan Allah hilang keredaan Allah untuk diri kita ini yang kita tajuk yang kita bincangkan malam ini saya diminta bercakap tentang mohonlah redha Allah pada diri kita ini maknanya benda apa yang menyebabkan Allah hilang redha pada kita sehingga kan ramai di kalangan kita sekarang ni mula sebut susah ustaz nak hidup sekarang ekonomi kita teruk sosial kita teruk pendidikan kita teruk orang kita mula bercakap tentang teruk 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 yang berlaku ni punca apa yang yang kita kena faham di kalangan kita ni. tak lain dan tidak bukan kerana dosa yang kita buat sebelum daripada ini orang kita kita kena akui dalam hidup kita ni kalau kita tak betulkan balik dosa-dosa yang kita buat ini yang kita tak bertaubat kita tak kembali pada Allah ataupun kita nak betulkan balik jalan hidup kita niscaya kita akan menyesal tak sudah dalam hidup kita penyesalan yang tak habis-habis dalam hidup kita Sekarang kita tak rasa menyesal Sebab apa dia? Sebab kita tak kena lagi Boleh jadi kita tak terasa lagi pada diri kita Tapi bila kita akan betul-betul menyesal Dalam Al-Quran Karim Allah cerita pada kita banyak kali Penyesalan demi penyesalan akan dihadapan kita ini Tuan-tuan biasa kalau tuan-tuan biasa dengan kuliah saya Saya sebut ada tiga, tiga kali kita akan menyesal Depan kita ni kita akan menyesal ada tiga keadaan yang kebanyakan orang kita akan berlaku dalam hidup kita ni penyesalan demi penyesalan. Bila kita akan menyesal? Kenapa kita menyesal? Kerana kita tak dapat redha Allah. Bila kita tak dapat redha Allah, kita akan menyesal. Bila kita akan rasa menyesal dalam hidup kita kali yang pertama pada kita menyesal? Bila hijab mata kita mula dibuka. Saat mana hijab mata kita mula dibuka? Kita mula nampak malaikat mula berduyun-duyun turun diri di hadapan muka kita. Kita je nampak malaikat yang datang berdiri di hadapan muka kita. Kita mula mula kedengaran malaikat mula sebut pada diri kita. Malaikat sebut apa dia? Wahai anak Adam, aku cari setitik air untuk kamu telan sudah tidak ada. Aku cari sepatah perkataan yang keluar daripada mulut kamu sudah tidak ada. Aku cari selangkah untuk kamu melangkah sudah tidak ada. Aku cari rezeki kamu sudah tidak ada. Habis rezeki kamu. Wahai roh, sila keluar daripada jasad ini. Kala mana sebut wahai roh sila keluar daripada jasad ini, inilah kali yang pertama menyesal dalam hidup. Penyesalan yang tak sudah-sudah dalam hidup kita. Mula Allah rakam dalam Al-Quran. Cerita kebanyakan manusia yang nak mati itu mulut dia akan sebut pada malaikat dia akan sebut pada malaikat tanda dia menyesal laula akhartani ila ajalin qarib malaikat tanggus sekejap malaikat jangan bagi mati lagi malaikat boleh tak malaikat jangan bagi mati lagi kenapa jangan bagi mati laula akhartani ila ajalin qarib tanggus sekejap malaikat jangan bagi mati aku aku yakin aku mati juga tapi sekejap jangan bagi mati lagi nak buat apa dia fa sekarang juga aku nak ambil segala benda yang aku miliki aku nak bersedekah di jalan Allah aku nak aku nak bagilah sekarang bila bukan sekadar nak bersedekah nak bagi semua ini jadi bebanan dah dalam hidup yang kedua wa minas salihin sekarang juga aku ingin menjadi hamba Allah yang saleh mereka jawab terus walan yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha Allah tak tangguh dah nyawa-nyawa manusia ni bila sampai masa ajalnya. Kamu ingat kamu boleh tangguh saat mana sampai saat sebegini? Allah tak tangguh dah. Masa kamu bila sampai ajal la yastakhiruna sa'atan wa yastaqdimun. Allah tak akan cepat-cepatkan masa untuk kamu ataupun Allah akan perlewatkan masa untuk kematian kamu. Kamu kena mati dah sekarang. Bila sebut saja begitu, masuk terus malaikat dalam tubuh badan kita. Malaikat masuk terus. Sambil masuk tu, malaikat mula mula laung terus, malaikat ulang terus kalimah-kalimah yang menyebabkan kita tersentak di waktu sebut. Malaikat sebut apa dia? Waja'at saqratul maut bil haqq. Dzalika ma kunta minhu tahid. Telah datang saat sakaratul maut yang penuh dengan kebenaran. Inilah masa yang sering kali kamu lari-larikan diri sepanjang kamu hidup di atas dunia dahulu. Bila masuk je malaikat malaikat kata, kamu hidup ni hidup kamu ni berkejaran, hidup kamu ni kamu lagi daripada apa dalam hidup kamu? Kamu lagi daripada mati kan? Yang berkejaran tiap-tiap masa ni sampai turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap. Kamu lagi daripada apa dalam hidup kamu? Zalika ma minhu tahid. Yang kamu lagi itu sekarang sampai dah masa ni Apa dia? Masa sakaratul maut. Masuk je dalam dan kita ni. Bila masuk terus ke hujung kaki kita. Bila ke hujung kaki kita ni mula ditarik terus roh kita. Tarik roh kita ni daripada hujung kaki tarik. Saat itu menjadi keliru. Orang yang dalam hidup dia tak pernah dia membuat persiapan dalam hidup dia tak pernah Dia cuba untuk meraihkan keredaan Allah Dalam hidup dia ni Bila kena tarik je hujung kaki tu Syaitan mula sibuk Syaitan sebut Kau tak mati lagi ni Kau tak mati Kamu jangan bimbang Panjang lagi umur kamu ni Kamu ni baru melalui satu proses Yang baru-baru saja dalam dalam hidup kamu Kamu jangan takut Jangan kamu bimbang Kamu jangan taubat ya Jangan taubat Tengah-tengah hujung hujung kaki kita tu hujung jari kaki kita ditarik direntak sakit tak usah ceritalah bila kena sakaratul maut siapa yang kena sakarat kena je sakarat dia akan hilang segala nikmat yang dia miliki di atas dunia namalah dia yang di pertuan agung namalah dia raja-raja namalah dia yang tuan yang di pertua namalah dia nama datuk tan sri dan sebagainya bila dia kena sakarat hilang terus benda yang dimiliki dalam hidupnya nikmat-nikmat yang dia miliki yang dia rasa sebelum daripada ni kena sakarat dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut Rasulullah kata inna sakaratun azim sakarat ini satu benda yang menggemparkan dalam hidup kami siapa yang kena sakarat jangan dia bercita-cita lagi untuk dia rasa nikmat-nikmat yang ada pada diri dia atas dunia saat mana kena sakarat menakutkan dan menggerunkan sampai Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha kata sebut aku tak boleh bayang bila aku tengok Rasulullah kena sakarat aku tak boleh bayang aku jauh lebih ringan daripada Rasulullah tak bila Rasulullah kena sakarat aku tengok Rasulullah bila kena sakarat tangan Rasulullah yang tengah-tengah kiam tergerak jalan cari sesuatu bila cari sesuatu tu aku ambil bekas air Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak tangan Rasulullah dan bekas air Kemudian Rasulullah sapu muka Rasulullah. Sambil sapu Rasulullah sebut, "Allahumma a'inni 'ala sakaratil maut." Ya Allah tolong bantulah aku ya Allah. Di saat mana aku melalui sakaratul maut ni ya Allah. Terkeluar daripada mulut Rasulullah minta. Sebut pada pada Allah, "Ya Allah bantu aku ya Allah." Lalu sakarat ni kena sakarat tu tak rasa apa-apa dah tentang nikmat dunia. Kamu akan melalui satu perjalanan yang besar yang saya tak bercadang malam ni nak cerita tentang saat saat sakarat yang saya nak minta supaya setiap di kalangan kita tolong belajar di masa saat kita melalui sakarat kerana masa sakarat ni masa yang paling penting dalam hidup di antara hidup dunia dengan hidup di akhirat kalau tuan-tuan boleh pergi kursus haji tuan-tuan boleh kursus yang disebut dengan masakan kita boleh buat kursus-kursus itu kena ada satu kursus sakaratul maut kena ada, kena belajar melalui saat, macam mana nak lalui saat sekarang, kerana syaitan mula sibuk, di saat mana kita kena tetap pendirian ramai mana orang berbolak balik hati di saat demikian, bila kena tarik sampai ke lutut roh ditarik sampai ke lutut bila sampai ke lutut, masuk kumpulan kedua, tarik daripada lutut naik sampai ke pusat bila sampai ke pusat rasa sejuk di pusat ni, tiba-tiba roh ni turun balik, mereka lepas Lepas roh kita roh ni turun balik. Turun balik ke bawah. Bila turun, turun, turun tu, syaitan sebut. Aku dah katakan, tak mati lagi kan? Syaitan sebut. Tak mati lagi kan? Waktu mana sebut tak mati, kamu rasa sendiri ni. Sedang turun, sedang turun. Waktu mana sedang turun, kamu rasakan roh kamu turun. Ya, ya. Tengah ya, ya, ya tu, tiba-tiba masuk kumpulan yang tiga, rentak daripada bawah. Zup, naik sampai ke halkum tu. Bila sampai di Halkom Tergamam Sampai di Halkom tu terkejut Allah cerita Penyesalan kali kedua Setiap di kalangan kita ni Mulut terkeluar terus Sebut Qala inni tu betul an Mulut-mulut di kalangan orang yang Orang yang hidup dia Tak ada reda Allah Dia tak sibuk mencari reda Allah Di hidup atas dunia Sibuk cari reda manusia Cari reda yang disebut dengan dunia dalam hidup dia dia sibuk cari demikian bila sampai di halqam je mulut dia sebut terus qul inni tubtu al an aku taubat sekarang ya allah bila sebut taubat tu malaikat jawab terus walai satit taubatu lil ladina ya'maluna ya sayiat hatta iza hadar ahaduhum al maut qala inni tubtu al an tidak dianggap taubat orang yang roh dia digentak sampai di halqam katanya malaikat Hidup dia dalam keadaan... Ya'maluna sayyiat. Hidup dia, dia biar dia hidup dia. Tak jumpa redha Allah. Di atas dunia ni... Dia tak sibuk nak mendapatkan redha Allah. Dia sibuk apa dia? Dalam hidup dia ni... Dia sibuk untuk mendapatkan... Keredhaan untuk perut dia. Dia sibuk untuk cari keredhaan... Yang disebut dengan orang-orang tertentu. Dia sibuk mencari... Muka, dia letak muka dia... Selain daripada Allah. Dalam hidup dia tersebut. Lalu waktu ni baru dia nak taubat... Mereka kata tak ada dah tak ubat Turun mereka Mereka sebut terus Kala Hidup ni jangan begitu Hidup ni Jangan terlampau sibuk Sehingga hilang fokus Hilang fokus Fokus apa yang perlu difokus Semua benda yang kita buat Mesti kita nak dapatkan keredaan Allah Patutnya demikian Berumah tangga Biar Allah reda Hidup ni jangan sampai tak tahu Allah reda ke tak reda rumah tangga kita. Bermasyarakat biar Allah reda. Diri kita biar Allah reda. Dalam hidup keluarga kita biar Allah reda. Masyarakat kita, negara kita, semua tempat kita mesti dapat keredaan Allah. Tiba-tiba bila saat mana sampai di halkam, tiba-tiba baru kamu nak cari reda Allah. Mereka kata kalah. Jangan begitu hidup. Iza balagatit taraqi ketika mana roh kamu ditarik direntak sampai di halkum. wa qila man raq siapa yang boleh turunkan balik roh kamu sekarang roh kamu sekarang ni siapa yang akan turunkan balik kamu kamu ni kan yang berhormat kan kamu turunkan balik roh kamu kamu ni doktor kan kamu turun balik roh kamu sekarang kamu ni kan ustaz kan kamu turun balik roh kamu sekarang wa qila man raq Allah sebut bila kena dicabar oleh malaikat suruh turun balik roh ni turunkan balik roh kamu dah sampai di halkom sekarang wa zanna annahu al-firaq Allah sebut dia perasan terus mati dah aku mati dah aku waltaffatis saq bil saq mata ditebeliak pandang kanan pandang kiri saat mana roh nak dicabut sampai di halkom ini sini sampai di sini je pecah dua terus sama ada di kalangan kita yang boleh mengucap Ataupun yang tak boleh mengucap Saya harap supaya semua yang hadir malam ni Di kalangan ahli syurga Allah SWT Semua kita ni boleh mengucap dua kalimah syahadah Kita bertawassul minta Ya Allah Semua yang hadir pada malam ni Agar kita boleh sampai roh kita di nanti Aku nak ya Allah Agar bibir aku boleh menyebut La ilaha illallah Berkat kehadiran aku saat-saat yang sebegini ya Allah kita baca doa-doa tawassul dipanggil. Tawassul dengan amalan salih. Bila sampai di halkom ni, tak mudah nak mengucap. Syaitan ni sibuk. Sampai di halkom ni, ramai mana yang tak boleh mengucap. Yang bunyi, ka ka sekali tersebut, tersembuh keluar daripada mata dia. Ruh ni keluar. Daripada mata. Rasulullah ambil bekah air. Rasulullah genjis-genjis. Rasulullah tunjuk. Macam ni arah orang yang tidak bersedia. Yang hidup dia, entah apa-apa. Hidup dia dalam keadaan sibuk dengan dunia Yang mengejar untuk mendapatkan keredaan manusia Bukan nak cari redha Allah dalam hidup dia Bila keluar-keluar saja Tersembuh Bau busuk sebusuk-busuknya Rasulullah sebut demikian Kemudian dua makhluk je yang tak bau Jin dan juga manusia Yang tak bau Yang lain tu semua bau Cicak-cicak dalam rumah Kemudian ikan-ikan Kemudian kucing Segala makhluk-makhluk Allah yang dalam rumah kita, dinding-dinding kita Semua bang Bang busuk ni masuk dalam bekas yang warna hitam Bila masuk dalam bekas yang warna hitam tu Sambil masuk tu Rasulullah kata, ditepuk Ditepuk oleh malaikat Malaikat tepuk dengan berjubah yang warna hitam tu Sambil malaikat mencela dan mencaci dia. dia Mampuslah ruh ni Hidup dalam keadaan jahat Mampus pun dalam keadaan jahat Malaikat sebut demikian Masuk dalam bekas warna hitam tu Naik terus penjaga langit tanya penjaga langit yang pertama tanya terus roh siapa ni roh siapa naik ni lalu dijawab roh fulan bin fulan fulanah binti fulan bila dengar je begitu penjaga langit yang pertama sebut roh ni bang datang dalam keadaan jahat mampus pun dalam keadaan jahat Mereka Mereka katanya penjaga langit yang pertama yang penjaga langit jangan buka jangan buka ruang pada dia Sehingga waktu mana naik ni Ruh dia terawak-awak Sampai peringkat nak tembus Langit yang pertama itu sukar Yang kedua, yang ketiga, yang ketujuh Kedengaran di arash Allah sebut Tentukan dia dalam Nengaka sijin Sebut nengaka sijin Turun terus roh ni Berdiri di hujung kepala masing-masing Ruh orang yang mu'min Bila naik saja Penjaga langit yang pertama Tanya terus, ruh siapa kat ini? Lalu dia jawab Ruh fulan bin fulan Fulanah binti fulan Buka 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 Bagi ruang untuk dia naik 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 Sampai kedengaran di arash Allah Kedengaran di arash Allah sebut Tentukan dia Di kalangan ahli syurga illiyin Bila sebut syurga illiyin Turun terus roh ni Diri di hujung kepala masing-masing Mudah-mudahan kita semua insyaAllah Kita dapat syurga illiyin Kemuncak dalam hidup bila turun saja nampak terus siapa yang datang nak mandikan jenazah kita. Kita rasa saat mana orang buka butang baju kita. Kita rasa saat mana orang usung jenazah kita. Orang bawa jenazah kita sampai bila orang nak mandi jenazah kita kita sebut pada pemandi jenazah pelahan-pelahan. Sakit mati tadi belum habis lagi kita sebut. Kita sebut pada pemandi jenazah. Orang mandi jenazah tak pedulikan. Mandi je jenazah kita. Kita boleh rasa siapa yang kapankan jenazah kita. Kita boleh tengok anak-anak kita buat apa dia. Isteri kita buat apa dia. Keluarga kita yang sedang lakukan apa dia. Nampak seorang-seorang. Orang usung jenazah kita. Orang nak semayang jenazah kita. Kita boleh bilang berapa orang yang datang nak solatkan jenazah kita. Kita nampak orang usung jenazah kita. Bila keluar daripada rumah kita Kedengaran Semua barang-barang dalam rumah kita ni sebut sama tinggal bos Saya bukan menjadi milik bos lagi hari ini. Berlepas diri masing-masing Keluar je rumah kita Sampai ke kubur je Orang letak je jenazah kita dekat kubur Berdiri terus Dua orang melekat muka dan nakir Di hujung kaki kita Warna hitam kebiru-biruan Orang angkat je jenazah kita Turun je dalam liang lahat bila turun saja dalam liat lahak tu Rasa terus pengalaman yang tam Orang angkat nak turun tu Ping, ping terus Rasa terus pengalaman yang pertama Yang disebut dengan himpitan kubur Rasulullah sebut Semua umat aku kena himpitan kubur Tak ada seorang pun yang boleh terlepas Daripada himpitan kubur Cuma ringan ataupun berat Yang kena himpitan kubur Rasulullah gambarkan di Banyak kes yang berlaku zaman Rasulullah Depan mata Rasulullah anak Rasulullah perempuan Ruqayyah dan juga Zainab turun depan Rasulullah Rasulullah bawa turun jenazah mereka berdua berubah wajah Rasulullah Rasulullah bila berubah wajah Rasulullah Rasulullah letak jenazah Rasulullah bingkah bangun Rasulullah ambil tanah Rasulullah kepalkan tanah tadi kenggam kuat-kuat Rasulullah baca minha khalaqnakum Rasulullah letak di bawah pipi anak perempuan Rasulullah kemudian ambil lagi tanah wa fiha nu'idukum pada tanah kamu dikembalikan balik. Dibaca ayat tu, letak di tengah-tengah tangan anak perempuan dia. Kemudian diambil lagi genggam tanah, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah juga kamu akan dikeluarkan suatu hari nanti, letak di hujung kaki. Rasulullah naik. Bila naik saja, sahabat-sahabat tanya Rasulullah, "Kenapa Rasulullah?" Rasulullah kata, "Saat diturunkan jenazah anak perempuan aku tadi, aku nampak bagaimana anak perempuan aku kena himpitan kubur. Rasulullah sebut demikian. Himpitan kubur bukan azab kubur. Semua di kalangan kita kena. Cuma ringan ataupun bagaimana ringan ataupun berat je kena. Sahabat Rasulullah Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu disebut bila turun jenazah Sa'ad bin Mu'az kena himpitan kubur sekali. pain sekali, sekali je kena. Menjadi halus selai rambut kata Rasulullah. Aku tengok Sa'ad bin Mu'az jenazah dia menjadi halus setelah rambut dia tanya pada Quran pada Rasulullah kenapa saat bin Muaz kena ya Rasulullah kerana dia tak bersih kencingnya tak bersih kencing lalu ditanya kepada keluarga saat bin Muaz kenapa saat bin Muaz kena himpitan kubur kerana dia tak Rasulullah sebut pada kami dia tak bersih kencingnya digambarkan keadaan yang demikian turun saja bila bila hadap je muka ke kiblat menghadap muka ke kiblat Orang tutup liang lahat kita Bunyi tanah-tanah yang turun Bau tanah depan muka kita Kedengaran suara bawah telinga kita Mula dengar suara menyebut Selamat datang wahai hamba Allah Sekejap lagi kamu akan lihat Bagaimana aku akan lakukan pada kamu wahai hamba Allah Saat itu Disebut gambaran kali yang tiga penyesalan datang Penyesal datang Kali yang tiga Mulut masing-masing sebut pada malaikat Kala rabbi malaikat bagilah peluang untuk kami kembali hidup di atas dunia malaikat kamu bagi tahu pada Allah kami nak hidup balik malaikat Ini kebanyakan muluk-muluk orang yang masuk dalam kubur diminta dengan malaikat bagi tahu pada malaikat malaikat bagilah peluang sekejap nak hidup kenapa nak hidup la'ali a'malu salihan fi ma kalau saya boleh hidup balik saya akan buat balik amalan salih yang saya tertinggal waktu mana saya hidup dahulu Malaikat jawab terus Kalla jangan harap kamu boleh hidup jawab malaikat pada orang yang dah mati ni masuk dalam kubur ni kamu sebut ada dia Kalla jangan sekali-kali kamu harap kamu akan hidup balik inha kalimatun huwa qailuha mulut dia sebut yang nak sebut yang kamu sebut nak hidup nak hidup wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun sedangkan di belakang kamu mula isa ini kamu akan mula melalui saat barzakh sampai kamu dibangkitkan balik di hadapan Allah nanti saya nak gambarkan pada tuan-tuan satu gambaran perjalanan ringkas kita depan sekejap lagi kenapa kita jadi demikian naudzubillah min dzalik punca satu yang besar ialah kita tak dapat redha Allah bila kita tak dapat redha Allah, penyesalan yang tak habis. Macam mana kita nak dapat redha Allah? Saya nak sebut dalam suasana kita pada hari ini, nak suruh kita ni jangan jadi menyesal. Biar kita ni sentiasa diredai kita dapat redha Allah dalam hidup kita. Yang pertama, tolonglah mengekali dengan hidayah yang Allah bagi pada kita saat ini. Tolonglah kekalkan mengkekalkan hidayah hidayah apa yang yang kita dapat saat ini hidayah iman dan juga Islam ni hidayah ni jangan berbolak-balik tuan-tuan janganlah kita ni bila dekat nak meninggal dunia tiba-tiba berubah ubah kita tak yakin dengan Islam kekalkan hidayah iman dan Islam yang ada macam mana nak suruh kekal dalam diri kita sama ada belajar Jangan tak belajar Yang kedua Nak mengekalkan hidayah ini macam mana? Ada orang tanya Macam mana nak mengekalkan hidayah? Duduk dengan orang salih Sentiasa berkitar dengan orang salih Yang ketiga Nak mengekali hidayah dalam hidup kita ni macam mana? Kita sentiasa baca doa Doa yang diajar oleh Allah kepada kita Doa apa dia? Ya muqallibal qulub Sabit qalbi ala dinika wa ala ta'atika subhanaka inni kuntu minaz zalimin doa pada Allah wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia hati aku ni ya Allah kamu jangan bolak-balik ya Allah bahasa yang mudah jangan jadi senang aku nak lompat parti ya Allah bahasa yang mudah jangan sampai aku ni sekejap ke sana sekejap ke sini entah apa-apa dalam hidup Hidup kita ni biar kekal dengan Islam Jangan tak yakin dengan Islam Orang Islam tak yakin dengan Islam Punca apa tak yakin dengan Islam Punca kita nampak benda yang lain mengiurkan lagi Dibandingkan dengan Islam Yang ni yang bahaya dalam hidup kita Jangan kita nampak nasionalis boleh menolong kita Tuan-tuan jangan, jangan ingat sekularis boleh tolong kita Tuan-tuan jangan percaya dengan sikapik yang buat kianat pada orang Islam. Jangan kita yakin dalam hidup kita selain daripada Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu biarkan diri kamu mati kecuali saat mana kamu mati kamu benar-benar Islam dalam hidup kalian. Yang pertama ni kita minta supaya Allah kekalkan hidayah. Doa apa dia lagi doa? Allah ajar dalam Quran. Baca doa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hidayatana wa hablana min ladunka rahmah innaka antal wahhab ni doa ni baca dalam diri kita ulama-ulama ajar baca doa ni minta dengan Allah jangan Allah tarik rentak wahai tuhan ku jangan kamu rentak hidayah yang telah kamu bagi padaku ya Allah dalam hidup kita ni cuba tuan-tuan tengok berapa ramai orang yang ditarik hidayah berbolak balik dalam hidup Ramai mana orang yang de dah dekat dengan tua dah Umur dia dekat nak mati dah Bercerai dengan isteri dia Padahal Padahal Masa dia tu dekat nak meninggal dunia dah Tapi hati berbolak balik lagi Ramai mana orang yang Yang dalam hidup dia berkawan begitu rapat Dia rapat betul-betul Tapi di kemuncak-kemuncak dalam hidup dia Putus hubungan silaturahim dalam hidup dia dengan jiran-jiran. Kenapa? Kerana jawabnya kerana hati dia sedang berbolak balik. Nak suruh kita dapat rada Allah, hati jangan berbagi, bagi berbolak balik. Pada diri kita ni. Untuk mengekalkan apa dia? Mengekalkan rada Allah. Pastikan hidayah ini sentiasa mengekal dalam jiwa kita. Tiga. Baca doa. Yang keempat. Zikir jangan tinggal. Sentiasa berzikir. Dalam hidup kita ni dalam hidup kita supaya kita tak menyesal akan datang. Zikir ni jangan kita tinggal dalam hidup kita. Zikir apa dia? Zikir tiap-tiap pagi sebut raditu billahi rabba wa bil islami dinana wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Sebut kalimah ni. Zikir ni sentiasa kita ulang. Raditu billahi rabba wa bil islami dinana wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Sebanyak berapa kali? Tujuh kali sehari. Minta setiap pagi, setiap petang, ulang. Zikir-zikir. Zikir apa lagi? Sayyidul Istighfar. Zikir Sayyidul Istighfar. Pada kita nak suruh, kita ni sentiasa mengekali hidayah. Apa dia? Allahumma anta rabbi. La ilaha illa anta. Khalaqtani. Wa ana abduka. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta malam ni saya minta supaya jemaah-jemaah malam ni balik nanti cari sayyidul istighfar cari sayyidul istighfar ni homework ya homework ni pun yang saya sebut ni jangan balik malam ni balik tidur terus Cari balik Sayyidul Istighfar Ulang dan ulang Setiap hari Tolong baca Sayyidul Istighfar Nak suruh apa dia? Mengekali pada kita demikian Mengekali apa dia? Hidayah Allah Zikir akan menyebabkan Mengekali hidayah Allah pada kita Kemudian yang keenam Tolong banyakkan berselawat pada Rasulullah SAW Bila nak suruh kekal hidayah pada Yang Allah bagi pada kita ni Mulut kita sentiasa berselawat Selawat ni sentiasa kita buat Kerana satu amalan Yang yang Allah subhanahu wa ta'ala turut serta Dengan amalan yang kita lakukan di atas dunia ini Ialah dengan berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada lagi amalan yang Allah subhanahu wa ta'ala suruh kita buat Kemudian dia sebut dia turut serta buat Kecuali apa dia? Selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat ada Rasulullah ni Allah sebut Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhalladzina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima Ni Allah SWT sebut Al Aku Allah Inna Allah Allah guna nama dia sendiri Inna Allah sesungguhnya Allah Wa malaikatuh Dan juga para malaikatnya Yusalluna ala nabi Sentiasa berserawak ke atas nabi Ya ayuhalladzina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslimah Wahai orang yang beriman pada Allah Berserawat sepanjang masa dalam hidup kamu Dalam hidup kamu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nak ajar pada diri kita bahawa Allah bila dia suruh kita salat Dia tak sebut aku turut salat Allah bila Allah subhanahu wa ta'ala Dia sebut tentang mengenai zakat Dia tak sebut aku turut memulakan zakat Allah bila dia suruh kita menunaikan haji Dia tak sebut aku turut menunaikan haji tapi bila Allah suruh kita berselawat Allah sebut aku dan para malaikat turut berselawat. Nak sebutnya satu amalan yang besar yang Allah Subhanahuwataala turut serta buat dalam hidup kita dengan tujuan apa kita berselawat ni? Paling tidak mengkali hidayah supaya kita tak menyesal pada yang akan datang nanti. Tu yang pertama. Dalam hidup kita ni. Kemudian yang kedua nak suruh kita dapat redha Allah, tolong jaga ibadah kita dengan Allah. Jaga ibadah kita dengan Allah. Ibadah apa yang kena jaga sangat? Sembahyang. Saya nak sebut pada diri kita ni, sembahyang ramai orang kita ni, dia tertinggal dalam hidup dia melaksanakan ibadah salat. Salat ni lima waktu wajib. Wajib dalam hidup kita. Umur 40 tahun, Allah kurniakan peluang pada kita, hidup lagi umur 40 tahun, berjemaah, sembahyang berjemaah. Umur 60 tahun, Jangan tinggal solat tahajud malam Ayah-ayah ibu-ibu Yang berusia 60 tahun ke atas Jangan tinggal lagi malam-malam kalian dengan tahajud Ni malam hari Malam mesti solat Bangun tahajud 60 tahun dah hidup 60 tahun dah hidup Kenapa kita nak ambilkan masa kita dengan tidur yang panjang pada malam-malam hari Bangun tahajud Tiap malam bangun Kerana umur 60 tahun Umur confirm kematian dalam hidup kita Nak dapat redha Allah Dalam ibadah Jaga solat Solat sampai kita rasa khusyuk Lagi lama kita solat Lagi rasa nikmat Kita kena jadi demikian Dalam kita bersolat Jangan kita Semakin lama solat Semakin hambar Semakin datang ke masjid Semakin duduk jauh Daripada sahabat yang tamu Jangan Semakin lama kita datang masjid Semakin berebut Di sahabat yang tamu Ni sifat yang mesti ada pada diri kita Berebut Dalam hidup kita Biar sampai solat kita ni Bila kita solat boleh menitis air mata Boleh basah janggut-janggut kita Sampai peringkat solat kita ni Solat yang mi'raj yang, yang terangkat Solat kita ni Sampai dipandang oleh Allah Dan juga para mereka Allah SWT Ni solat dalam hidup kita jam tamu Yang kedua baca Quran Baca Quran dalam ibadah Untuk dapat redha Allah Jangan sampai tak boleh baca Quran saya sering kali berpesan dalam hidup ni jangan sampai tak boleh baca Quran. Siapa yang tak boleh baca Quran, pastikan umur dia panjang-panjang dan tak mati-mati. Jangan mati. Siapa-siapa yang mati di saat mana dia tak boleh baca Quran, dia masuk dalam kubur, confirm-confirm dia tak lepas menghadap depan Allah. Tak percaya cuba try mati, tak percaya. Nak tahu lepas ke tak lepas? Tak boleh baca Quran je. Tuan-tuan kedeb-debar sekarang. Tuan-tuan jangan berdebar kerana kena COVID. Tuan-tuan yang kena COVID tu berdebar tu cerita yang kedua. Tapi tuan-tuan berdebar kalau tuan-tuan tak boleh baca Quran. Siapa yang tak boleh baca Quran, baik dia berdebar sekarang. Bimbang dia sekarang. Kerana kebimbangan tak boleh baca Quran ini menjadikan diri dia semakin dekat dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Paling-paling tidak dia berusaha dalam hidup dia membaca Al-Quran kan. Kena cuba. Siapa yang tak boleh baca Quran, dia masuk dalam kubur, Malaikat tanya terus dia. Quran boleh baca Quran. Tak boleh malaikat. Quran tak boleh baca. Kamu buat apa di atas dunia? Aku bagi umur kamu 30 tahun. Allah bagi umur kamu 40 tahun. 50 tahun. 60 tahun. 70 tahun. Hidup tergagak-gagak. Gagak-gagak. Tak boleh baca Quran. Kamu buat apa di atas dunia? Sibuk malaikat sibuk. Sibuk apa dia? Sibuk ya tiap-tiap hari ni banyak je kerja. Quran tak boleh baca tak boleh malaikat. WhatsApp? WhatsApp boleh. WhatsApp boleh baca Quran tak boleh baca. Jangan sampai tak boleh baca Quran. Kalau tak boleh baca Quran, tolong hafal beberapa surah sebelum menghadap depan Allah untuk dapatkan redha Allah. Saya sebut banyak kali. Tiga surah ni mesti hafal. Yang pertama surah Al-Mulk. Hafal surah Al-Mulk. Sebelum kita menghadap depan Allah, hafal. Baca 30 ayat je surah Al-Mulk. Rasulullah sebut Siapa yang baca surah Al-Mulk sebelum tidur setiap malam Dia tidur malam tersebut Kemudian dia meninggal dunia Dia meninggal dunia Kerana lepas pada dia baca surah Al-Mulk Dia masuk dalam kubur Tiada azab kubur dan tiada pertanyaan malaikat muka dan nakir untuknya Surah Al-Mulk ya Surah Al-Mulk Yang kedua Dah ingat surah Al-Mulk Sambung surah yang ketiga Surah yang ketiga Yang disebut dengan surah Al-Kahfi Surah yang kedua Surah Al-Kahfi Paling ni kita hafal surah Al-Kahfi Tak panjang pun 110 ayat je Surah Al-Kahfi Tak panjang Paling ni kita untuk hafal Ambil Bermula daripada Setiap hari satu ayat Kita hanya memerlukan 4 bulan Untuk nak ingat Satu surah Al-Kahfi Dalam hadis Rasulullah sebut Setiap ruh Yang orang yang Rajin baca surah Al-Kahfi Dia akan masuk dalam bekas Al-Kahfi Ruh dia tu bila keluar Masuk dalam bekas Al-Kahfi Kemudian terangkat Ruh tu naik Waktu mana naik Seluruh makhluk ni nampak Surah Al-Kahfi Yang diletakkan ruhnya di dalam Surah Al-Kahfi tadi Untuk diangkat menghadap di hadapan Allah Berkilauan indah Rasulullah sebut demikian Dah ingatlah surah Al-Kahfi Allah panjangkan lagi umur kita Sambung surah yang tiga kita hafal Surah yang tiga Surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah Jangan buat terkejut eh? Jangan buat terkejut Surah ni surah yang paling pendek dalam Quran ni Surah 286 ayat je. Apal surah Al-Baqarah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut mana-mana rumah yang dibaca surah Al-Baqarah nescaya syaitan tak akan masuk dalam rumah tersebut. Baru-baru ni kan riuh di kalangan kita rumah yang kena ketuk. Yang kena ketuk tu bunyi tung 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 tung, tung. orang ketuk tengok-tengok tak ada siapa. Yang datang Bagaimana cara nak buat demikian? Baca surah Al-Baqarah. Rasulullah ajar demikian. Rumah yang dibaca surah Al-Baqarah, nescaya syaitan tak akan berani berada dalam rumah yang dibaca surah Al-Baqarah. Takut syaitan. Bayangkan dalam dada kita ada surah Al-Baqarah. Ada berani syaitan nak ganggu kita saat mana kita nak menghadap di hadapan Allah. Syaitan tak berani nak ganggu orang yang ada surah Al-Baqarah dalam jiwa dia ni yang dia mempunyai surah Al-Baqarah pada diri dia demikian dua. Yang ketiga kalau tak boleh juga. Ada yang jawab ustaz. Saya baca Quran tak boleh ustaz. Hafal? Hafal lagi tak boleh. Kenapa tak boleh? Saya benak ustaz. Kenapa benak? Saya makan semut banyak sangat dulu ustaz. Bukan semut je dengan kengga-kengga pun saya makan. Nak sebutnya benak sungguh dia. Tak boleh juga hafal. Saya cabar ya, saya cabar. Yang tak boleh hafal, yang tak boleh baca Tolong salin balik Al-Quran Sebuah Al-Quran mesti ditulis Daripada jari-jari yang kita ada Tulis balik Salin balik Al-Quran Cari buku-buku Salin balik Al-Quran Karim 30 juzuk Biar cukup 30 juzuk Kita salin Al-Quran Karim InsyaAllah Allah akan bagi kekuatan pada diri kita demikian Dua Dalam ibadah Yang ketiga Untuk dapat redha Allah pada diri kita Tolong alih segala harta-harta kita yang ada atas dunia ini ke akhirat Allah sebelum kita masuk dalam kubur seorang-seorang tuan-tuan yang ada harta benda tuan-tuan jangan simpan di atas dunia jangan simpan dalam account bank rugi tuan-tuan tuan-tuan jangan simpan di bawah bantal-bantal jangan segala harta benda yang kita ada sekarang kerja kita mengalihkan ke akhirat sebelum kita masuk dalam kubur seorang-seorang Nikmat yang kita miliki Yang kita cari ni Kita cari untuk siapa? Cari untuk diri kita kan? Macam mana nak suruh Allah reda terhadap harta benda kita ni? Kita hantar ke akhirat Macam mana cara nak hantar ke akhirat? Macam kita pergi ke Mekah Para Haniskan pergi ke Mekah Beli-beli barang banyak-banyak Tiba-tiba tak boleh bawa naik atas kapal terbang Berat timbangan Nak buat macam mana kita pos ke Malaysia Kadang-kadang barang kita dah sampai di Malaysia Kurma dah sampai Jubah dah sampai Antali tasbih dah sampai Semua dah sampai di Malaysia Tuan berada kat Mekah lagi Demikian juga harta benda kita Harta benda yang kita cari Jangan simpan di dunia Tolong hantar ke akhirat Macam mana nak hantar ke akhirat Kita derma Kita sedekah Kita impak Kita wakaf Kita apa dia Kita Kita, kita hebah Sebelum kita meninggal dunia ni Kita panggil anak-anak kita dahulu Abah dah sampai dah umur 60 tahun. Mak kamu pun sama sama 60 tahun juga. Abah ada harta sikit. Kita sebut pada anak-anak kita. Tanah ada 2 3 4 ekar, kenderaan ada, semua ada. Ni harta yang abah ada ni. Untuk kamu kami bagikan. Bagi bagi bagi. Mana kalau rumah ni? Rumah ni jangan siapa-siapa ambil. Dia sebut pada anak-anak kita. Jangan kamu berebut rumah ni, kenderaan tu, yang ni nak bawa. Nak bawa ke mana? Nak bawa ke akhirat Allah. Macam mana cara? Datang jumpa di AJK Masjid. Bagi tahu pada AJK Masjid. Saya dan isteri saya kalau dah meninggal dunia dua orang ni. Rumah saya tu saya wakafkan untuk masjid. Saya wakafkan untuk masjid. Kereta saya tu pun saya wakaf untuk masjid. Sebut demikian pada AJK Masjid. Salin balik. Buat perjanjian. Bila kita meninggal dunia Masuk je dalam kubur Jumpa balik rumah kita Tak percaya cuba terai mati sekali lagi tak faham Bagaimana jumpanya kita dengan harta yang telah Kita sempat untuk kita Menukar simpanan daripada dunia Kita hantar ke akhirat Ni ramai ramai orang kita ni Cari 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 sampai hujung nyawa Bila mati Masuk kubur seorang-seorang Dia tertinggal harta atas dunia Dia kena jawab terhadap harta benda dia orang berkelahi terhadap harta benda dia tak cedik langsung dalam hidup orang tanya dia cari-cari harta untuk apa dia jawab cari untuk bekalan hari tua ustaz siapa yang ajar KLB SP ustaz sebut KLB SP ajar simpanan untuk hari tua disebut demikian tak ada langsung islam dia ajar, simpan untuk ke syurga kita cari-cari cari, -cari, -cari ni untuk ke mana untuk ke syurga Allah macam mana cara ambil harta benda kita yang ada ni tolong hantar sekarang kita hantar harta benda kita ni untuk dapat apa dia Allah reda dengan kita ni ramai mana orang kita cari-cari sampai hujung nyawa dekat dengan tua dah balik kampung balik kampung buat rumah besar untuk apa rumah besar di waktu mana dia tua dia dah tua dah dah balik kampung buat siap dia rumah besar beli kereta besar tak puas hati lagi nak masuk rumah baru ni kahwin isteri besar pula dia Masuk rumah baru seminggu je Meninggal dunia terus Meninggal dunia dia Dah kereta baru dapat pada isteri baru Isteri baru pula habis je eh, Dah Kahwin dengan suami baru Suami baru pula petang-petang bawa kereta baru kita ni Raun kawasan kubur kita Kita dalam kubur tengok macam-macam je kereta ni kita. Dia raun saja tak apa juga Dia hon tu sakit hati tu. Bila dia hon tu Rasa nak jadi hantu maklimah balik kumah je rasa ni. Jangan demikian dalam hidup. Biar jadi cedik. Dalam hidup kita ni. Barang yang kita nak guna pakai di atas dunia. Ini bahagian dia. Bag barang yang kita tak nak pakai dah. Hantar ke akhirat. Hantar ke akhirat. Tanda kecedikan dalam beribadah. Supaya kita tak minta tangguh. Dekat dengan kematian kita. Dan ia akhir sekali dalam ibadah ni apa dia. Banyakkan bertaubat pada Allah. Taubat tuan-tuan. Saya nak ajak semua di kalangan kita supaya setiap hari taubat pada Allah. Allah dah tak reda dah pada kita ni. Sampai Covid sebegini rupa ni. Punca apa? Punca dosa kita buat. Kita tak nak mengaku terhadap dosa kita. Dalam ibadah kita ni, tolonglah sentiasa bertaubat. Tuan-tuan ingat ke dengan vaksin ni boleh jadi sembuh ke? Saya tak ada saya nak sebut tak ada jaminan datangnya vaksin ini akan menyembuhkan yang disebut dengan dengan covid ini sendiri tak ada jaminan dan mungkin vaksin ni peluang peniagaan yang dinampak oleh orang-orang tertentu saja negara-negara tertentu saja manakala cara nak suruh pulihkan keadaan ini kita kena kembalikan balik keredaan Allah pada kita macam mana cara taubat pada Allah semua kena bertaubat ketua menteri kena taubat rakyat esko kena taubat Kemudian pemimpin-pemimpin kena taubat. Kemudian rakyat bawahan kena taubat. Ketua keluarga kena taubat. Ustaz-ustaz kena taubat. Semua kena taubat. Termasuk agung kena bertaubat. Semua kena bertaubat. Belum cukup lagikah pengajaran Allah? Ya Allah tegur kita. Hilang kapal terbang MH370. Sampai hari ni tak tahu jawapan. Tak tahu jawapan. Di mana hilang kapal terbang? Kita nak suruh Allah tampar kita dengan apa dia? Waktu mana Allah jadikan dengan Covid ini pun kita tak nak belajar lagi. Kenapa kita tak nak belajar? Kelak-kelak malam masih lagi kita buka. Kita biarkan maksiat-maksiat. Kemudian dalam masa yang sama kita masih lagi tak kembali taat kepada perintah Allah. Patutnya orang kita ni bila diberi peluang buka balik masjid berkejaran datang ke masjid. Tak cukup lagikah pengajaran Ya Allah jadikan semayang kita berjarak sebegini Tak pernah terfikir dalam hidup kita kena semayam berjarak begini. Ini satu satu tamparan Allah pada diri kita. Allah nak ajar pada kita. Kalau kita tak belajar lagi mungkin lepas pada ni, jarak kita bukan satu meter lagi. Boleh jadi jarak kita sampai sepuluh meter lepas pada ni. Kalau kita tak nak belajar untuk kembali pada Allah. Maknanya apa dia benda yang kita kena buat? Taubat pada Allah. Minta ampun. Semua pihak kena minta ampun. Tak kira pemerintah, pembangkang, semua minta ampun pada Allah kena kembali pada Allah kalau tak kembali pada Allah saya bimbang kita akan dipalu oleh Allah sebagaimana penduduk palu yang dipalu itu penduduk palu tu Allah tenggelamkan dalam muka bumi ini sedalam 40 meter ke dalam muka bumi tuan-tuan tak nak belajar ke dengan bala ruah di palu tu bagaimana yang kena bila kena saja azan maghrib tengah azan maghrib rumah tenggelam dalam tanah ni tenggelam lup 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 Paya tak ada Bawah tu tepi Tepi pula gunung Tiba-tiba rumah tenggelam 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 Sejarah mana? 7 km tenggelam Rumah-rumah Masuk dalam dalam tanah ni sendiri Mereka cuba Nak naik balik Tiba-tiba Allah datangkan dengan Air Paya yang tak daripada mana Menenggelamkan mereka Menutup Bagaikan mereka tak pernah hidup Di kawasan tersebut Keesokan hari Tumbuh pokok-pokok jagung di atas tanah-tanah yang rumah-rumah ditenggelamkan dalam muka bumi tersebut. Nak sebutnya gambaran apa dia? Kalau kita tak belajar dengan peristiwa ni, Allah jadikan pengajaran yang besar sehingga kan kita ni tak kembali pada Allah. Kita tak kembali juga tak bertaubat pada Allah dengan dosa-dosa kita, Allah jadikan tamparan yang lebih dahsyat daripada ini. Saya cukup takut tuan-tuan. Rasa berdebar tu, tengok gelap dia hari-hari yang mendung, kadang-kadang waktu mana kita tengok Penyakit-penyakit yang... Tak tahu datang daripada mana. Banyak je kluster-kluster yang keluar. Tiap-tiap hari sebut ada kluster baru, kluster baru. Datang daripada mana semua benda demikian. Kalau tidak kena... Allah menghantar tentera-tentera-Nya... Untuk memusnahkan manusia yang degil-degil. Dan bila Allah musnahkan... Tak kira yang degil ke, yang tak degil ke... Yang soleh pun... Allah ganap dan Allah matikan demikian. Ini yang kedua. Untuk dapat redha Allah. Yang ketiga betulkan balik akhlak. Yang dapatkan redha Allah, tolong betulkan kembali akhlak dan peril perangai kita. Peril perangai kita. Bagaimana akhlak kita? Akhlak kita dengan dengan diri kita. Ramai orang kita tak berakhlak dengan diri. Dia menipu dirinya sendiri. Dia tahu dia buat salah tapi dia tak nak mengakui kesalahan tersebut. Dia tipu diri dia. Tuan-tuan saya sendiri tahu Ini PL diri saya Saya tahu Tuan-tuan tentu tahu PL perangai tuan-tuan Tapi ada kita nak bertaubat Nak betulkan balik Istilah kita jaga kita Kita jaga kita tu Yang yang dimaksudkan apa dia Tolong samakan diri daripada terhumban dalam api neraka Allah Allah sebut Ya ayuhalladzina amanu Ku anfusakum Jaga diri kamu Jaga diri kamu Allah suruh jaga diri kita Jangan kita Jangan kita berlagak sombong Jangan Ramai mana orang kita sombong Dalam hidup Sehingga kan dia tak jaga diri dia Dia biarkan diri dia Musnah Diri dia Saya minta maaf Orang kita Ada yang minum arak Orang kita Ada yang dia minum air ketum Ramai mana di kalangan kita Yang memusnahkan diri sendiri Yang tak semayang Tak jaga perangai Mulut dia caci maki Pada kata-kata yang keluar daripada mulut dia Lagi tua Lagi nak berkelahi dengan suami isteri lagi berusia, lagi kita kasar dengan anak menantu kita. Tak sepatut jadi demikian. Tanda kita tak jaga akhlak. Dia panggil, "Tu akhlak diri, akhlak diri." ramai mana orang, orang kita lagi tua, lagi kuat mencarut. Mulut-mulut dia, caki-maki dia yang tak berkesudahan dalam hidup dia. Punca apa? Buruknya akhlak. Buruk akhlak, Allah tak akan redha dalam hidup kita. Yang pertama, kita jaga kita jaga diri. Yang kedua, hubungan kita dengan mak ayah jaga akhlak dengan ibu dan ayah kalau kita nak dapatkan redha Allah jagalah hubungan dengan mak ayah terutama bagi orang lelaki dalam hadis Rasulullah sebut jelas ridha Allah ala ridal walidain sakht Allah ala saktil walidain redha Allah di bawah keridaan kedua ibu bapa kamu kemurkaan Allah di bawah kemurkaan kedua ibu bapa kamu saya nak sebut ada orang lelaki semua di kalangan kita ni kebanyakan mak ayah dia terasa hati dengan dia. Kita kena mengakui benda demikian. Tambah orang lelaki Melayu kita ni. Kebanyakan kita ni mak ayah mesti terasa hati. Kenapa terasa hati mak ayah dengan kita? Kerana kita sibuk jaga isteri kita dan anak-anak kita. Lebih daripada kita jaga mak ayah kita. Kebanyakan berlaku demikian. Ramai mana orang kita dia biarkan mak ayah dia tinggal berseorangan. Dia rela dia gelak tawa dengan anak dan isteri dia. Mak ayah dia tunggu dekat kampung. Menunggu kepulangan dia. Dia rela biarkan mak ayah dia dalam keadaan kesakitan. Dia dalam keadaan kegembiraan. Bergurau senda dengan anak isteri. Di saat mana dia sendiri membiarkan mak ayah dia terasa hati dengan dia. Bila kita jadi demikian. Bila kita berumah tangga. Orang lelaki terutama. Kalian kebanyakan di kalangan kita. Mak dan ayah rasa hati. Macam kita dengan anak lelaki kita kan. Para hadis kan tengok. Ramai mana orang yang datang mengadu pada saya sebut. Saya Ustaz. Anak lelaki saya memang PL betul. Belum kahwin lain. Lepas kahwin lain. Dia sibuk nak jaga isteri dia. Lebih daripada dia jaga saya. Menipu mak ayah. Anak lelaki. Dia rela tipu mak ayah dia. Mak dia tu. Tanya dia, cuti-cuti tak balik ke? Tak boleh balik, Mak. Kenapa tak balik? mak saya ada kerja saya tak dapat cuti padahal dia berjanji dengan isteri dia dan anak-anak dia nak pergi bercuti dia berjanji dengan mak lalu mak dia kata kalau begitu tak apalah mak tak mak cadang nak buat kenduri kata jemaak mak nak buat kenduri kalau kamu balik naklah semelih-melih ayam nak jugalah nak buat makan-makan untuk arwah ayah dan sebagainya. tapi oleh kerana kamu tak boleh balik tak apalah mak tak buat dah tapi di masa cuti dia pergi bercuti dengan isteri dia dan anak-anak dia. Pergi ke Wuhan pula tu. Rela dia pergi demikian. Pergi, isteri dia tak tahu ambil gambar. Ambil gambar post gambar dalam dalam Facebook. Post gambar ambil gambar dengan suami, dengan anak-anak dan sebagainya post dalam Instagram. Kebetulan mak mertua dia ada Instagram juga. Mak mertua dia tengok pandang. Oh anak lelaki aku pandai dah menipu aku sekarang. Dulu-dulu belum dia kahwin dengan perempuan ini Dia tak pernah buat demikian Semenjak dia kahwin dengan perempuan ini Berubah perangainya Kenapa jadi berubah perangai? Saya nak minta maaf Saya nak sebut pada orang perempuan Kalian orang perempuan Suami kalian berubah perangai Kerana disebabkan tengkingan kalian Di hadapan suami kalian Orang perempuan Suami ni, orang lelaki ni kebanyakan berlaku dia jadi jaga isteri ni kerana isteri dia sentiasa meninggikan suara di hadapannya. Semenjak hari pertama perkahwinan sampai hari ni tak berhenti lagi mengangkat suara depan suami. Kalian angkat suara depan suami wahai orang perempuan, kalian berbicara di hadapan suami kalian dengan bahasa yang kasar, mengguris hati suami kalian, hancur lebur amalan-amalan kalian. Puasalah sampai kok kering macam mana pun. Solatlah sampai bengkak dahi-dahi sekalipun. Tapi bila kalian angkat suara je, depan suami kalian, hancur lebur amalan-amalan kalian. Kenapa orang lelaki diam je? Macam pernah kena je Nak sebutnya gambaran, biasa terjadi demikian. Jangan angkat suara depan suami. Jangan tinggikan suara depan suami. Bila tinggikan suara, nanti suami ni akan berpenyakit. Penyakit apa yang sedang berlaku pada orang lelaki kita? Bila kerap sangat Orang pompa Isteri dia angkat suara Angkat suara depan dia Penyakit takut bini Dia panggil demikian Penyakit yang dideritai Di kalangan kita Tak percaya cuba Tuan-tuan balik ke rumah nanti Ramai mana Biar isteri tanya Abang ada tak rasa takut dengan saya Tanya je soalan ni Dalam diam-diam dia mesti jawab Ada juga sikit-sikit Ramai mana orang lelaki Jadi takut dengan isteri Tengah-tengah minum air tu Elok-elok minum air dengan saya Dua tiga orang ni minum air tu bunyi digeringan telefon tu terjatuh gelas tu. jatuh gelas tu kita tanya kenapa isteri saya telefon ustaz ni sebut nah kenapa dengan isteri telefon ustaz tak tahu isteri saya garang ustaz ya ke isteri telefon ya ustaz dia angkat telefon dia tunjuk telefon tengok ni ustaz nama isteri saya kita pun tengok langsui dia tulis langsui terus langsung, langsung nak sebutnya ada yang tulis singa lapar dia tulis dia tulis. kita kata jawab, jawab. Jawab tu, dengar tu jawapan. Bila dia jawab je, dia assalamualaikum tu, isteri dia tengking terus. Kat mana? Katanya isteri dia. Kat mana? Minum air dia jawab demikian. Lembut je dia jawab. Minum air. Dengan siapa? Dengan Ustaz Ahmad Dasuki. Ustaz Ahmad Dasuki mana? Ustaz Ahmad Dasuki yang biasa cerita bak mati itulah dia sebut. Bila dia mati? Dia tanya. Tanya soalan ni. Tak mati lagi tengah minum air ni. Nak sebutnya tanya. Lama lagi ke nak balik? Sikit lagi nak balik. Sikit lagi abang balik dia sebut. Abang balik sikit lagi. Tak balik sekarang juga. Balik katanya isteri. Balik tu dia tekan terus telefon. Saya balik dulu ya ustaz dia sebut. Dia tu ustaz juga takut juga bini dia punya. Nak gambarkan tentang bagaimana orang kita kena penyakit ni. Tuan-tuan hilang akhlak. Jangan demikian. Saya nak pesan pada orang perempuan, banyakkan minta maaf dengan suami kalian kalian meninggal dunia di saat mana suami kalian terasa hati dengan kalian teguris perasaan dengan kalian tak bang syurga untuk kalian tertutup pintu-pintu syurga untuk kalian nak sebutnya besar sebagaimana orang lelaki kalian berkasar dengan mak ayah Allah nak pesan dah wala takul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima jangan kamu sebut uh, depan mak ayah kamu Jangan kamu tengkai mak ayah kamu. Wa qaulan karima. Bercakap dengan mak ayah ni lemah lembut. Jangan berkasar dengan depan mak ayah. Kalian berkasar depan mak ayah, mak ayah kalian terasa hati dengan kalian, tutup pintu syurga untuk kalian. Jangan harap kita masuk dalam dalam kubur nanti kita berjumpa redha Allah, jumpa syurga Allah. Maknanya dalam hidup kita tolong jaga yang ni. Jaga apa dia? Akhlak kita, dengan siapa lagi kena jaga? Tolong jaga dengan anak yatim. Anak yatim dan orang miskin. Tolonglah tuan-tuan. Ramai mana orang kita tak peduli pun anak yatim. Tak oh, anak yatim sampai pergi rumah jaga anak-anak yatim. Tanda apa dia? Tanda orang kawasan tu tak jaga anak yatim. Tak sepatut demikian. Dahlah anak tu yatim. Dia tinggal dengan mak dia. Bila dihantar ke rumah jaga anak-anak yatim, maknanya dia hilang dua kasih sayang dihilang ayah dia, dihilang ibu dia. Zaman Rasulullah tak ada rumah jaga anak, -anak yatim, tuan-tuan. Zaman Rasulullah tak ada rumah jaga anak, -anak yatim. Tuan-tuan cari dalam sejarah, dalam sirah tak jumpa rumah jaga anak, -anak yatim. Kenapa zaman kita ada rumah anak yatim? Kerana orang kita tak peduli anak yatim. Kalian tak baca ayat Quran, "Ara'aita yukadzibu bid-din, fazalikal ladzi yad'ul yatim." Allah sebut, kamu tahu siapa pendusta-pendusta agama? Mereka yang tak peduli pada anak yatim. Anak yatim tu siapa? Anak yatim tu sepupu kamu je. Anak yatim tu anak saudara kamu je. Anak yatim tu bukan orang lain pun. Jiran tetangga kamu je. Anak yatim tu siapa? Dia adik beradik Rasulullah. Rasulullah sebut, siapa yang jaga anak yatim? Ana wa kafilul yatim kahatain. Aku dengan orang yang jaga anak yatim Bagaikan jari ni dengan jari ni Dalam syurga Allah SWT Suatu kita zaman Rasulullah Zaman Rasulullah lepas jasa Sahabat-sahabat akan pergi rumah anak yatim Semua tanya kabar anak yatim Zaman Rasulullah Anak-anak yatim ni rasa bangga Bangga Walaupun ayah mereka meninggal dunia Tapi mereka ramai Ayah-ayah yang lain Yang menggantikan dalam perasaan dia Walau, Kenapa dia? Kerana orang Islam yang lain Turut sama jaga Zaman kita tak Zaman kita pergi tanya kabar anak yatim, dia, rumah yatim. je Rumah anak yatim Tanya kabar je rumah anak yatim Apa kabar dan sebagainya Dua tiga hari je Lepas tu Kita kena tegur terus Tu bukan nak jaga anak yatim Nak jaga mak yatim Itu dia pilih. Akhirnya Orang kita tak jaga lagi anak yatim Padahal anak yatim tu menangis Tak boleh bayar yuran Anak yatim tu Dalam keadaan kesusahan Tak ada siapa yang nak datang membantu Yang ni menyebabkan kita buruk akhlak Dan juga kita dengan orang miskin Yang kita tak terjaga ini sendiri Tuan-tuan Kalau kita boleh jaga tiga perkara ni Tuan-tuan akan dengar suara Dekat nak meninggal dunia Dekat nak meninggal dunia tu Akan dengar satu suara Ya ayatuhan nafsul mutmainnah Tuan-tuan tunggu lah Sikit je lagi Dalam hidup kita Kalau tuan-tuan boleh jaga tiga perkara yang saya sebut tadi Kita dah dapat redha Allah Bila kita dapat redha Allah Dengar Bila nampak melekat berdiri depan muka kita Melekat senyum indah Melekat sebut terus Ya ayatuhan nafsul mutmainnah Wahai jiwa-jiwa yang tenang irji'i ila rabbika radiatan mardiyah balik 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 Allah sedang memanggil kamu radiatan dalam keadaan Allah redha pada kamu dan kamu suka dengan keridaan Allah yang Allah bagi pada kamu lepas tu kemuncak. fa fi ibadi kamu digelar di kalangan hamba-hambaku Wadukuli jannati masuklah kamu ke dalam syurgaku mudah-mudahan semua yang hadir malam ni di kalangan tersebut insya-Allah mudah-mudahan kita akan diberi peluang oleh Allah untuk kita menikmati nikmat-nikmat yang demikian. Terima kasih di atas kesempatan malam yang baik ini dan mudah-mudahan kita akan jadi satu kenangan yang indah dalam hidup kita bila kita masuk dalam kubur nanti Allah tayangkan balik rakaman-rakaman malam-malam sebegini. Malam-malam yang kita hidup di atas dunia ini Allah tayangkan balik. Kita salah seorang orang yang hadir di majlis ilmu. Tuan-tuan jangan jauh dengan Allah. Saat mana Allah membuka peluang pada tuan-tuan sebelum daripada ni Allah tutup peluang kita datang masjid. Hari ni Allah buka balik. Allah bagi lagi peluang pada kita. Ambil kesempatan ini tuan-tuan. Kita takut nanti Allah tutup terus. Tak benar-benar lagi dah untuk kita datang di sini. Siapa yang siapa yang tak pernah datang masjid, tolong datang masjid saat sebegini. Siapa yang dah datang masjid, tolong istiqamah di masjid. Dan kemudian ambil peluang-peluang pada kita untuk betulkan diri kita ni. Saya dah sebut dah. Beberapa perkara yang perlu dibetulkan mudah-mudahan Allah jadikan kita di kalangan orang yang berjaya insya-Allah. Aku laqouli hadza astagfirullah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan sebelum kita berdoa ni, kat luar nanti tuan-tuan ada kitab yang saya karang, Kitab Persiapan Menjelang Kematian. Bila dekat nak mati nak buat apa dia? Saya pernah saya pernah maklumkan pada tuan-tuan kat sini. Ini beberapa urutan-urutan yang perlu kita buat. Saya dapati ramai orang kita bila orang tu dekat nak meninggal dunia dia tak tahu nak buat apa dia. Jadi saya cadangkan supaya semua di kalangan kita ni tengok balik saya dah susun dah. Buat macam ni, buat macam ni, baca doa-doa tertentu. Ada doa yang penting untuk kita baca dan diikuti oleh orang yang hampir dengan kematian. Kemudian saya dalam PKP baru ni, saya karang kitab ni macam mana untuk mendapatkan kematian husnul khatimah. Kak nak mati ni kita dapatkan kematian husnul khatimah. Mati ni ada dua je, satu mati hus, uh, husnul khatimah ataupun mati su'ul khatimah. Kemudian dalam sebulan yang sudah saya karang kitab ni, Lamarlah keluargamu ke syurga Allah, bawalah keluarga ke syurga Allah. Macam mana nak bawa keluarga kita? Yang ni dah bentuk individu, yang ni dah bentuk berkeluarga. Macam mana kita nak bawa keluarga kita ke syurga Allah? Dalam ni ada beberapa doa-doa yang diajar oleh Rasulullah untuk menyelamatkan keluarga kita ke syurga Allah Taala. Tuan-tuan pergi ziarah orang sakit dan sebagai tuan-tuan bagi hadiah kitab-kitab macam ni. Jauh lebih baik daripada tuan-tuan bagi durian, nangka, mempelam tu. Tuan-tuan bagi kitab macam ni ni, dia tengok je nama tajuk kitab ni, dia fahamlah maknanya mati dah tu senang cerita. Ni. Nak sebut tak tergamak sangat dia panggil demikian. Jadi kita bagi nasihat, biar orang kita ni meninggal dunia semua masuk dalam syurga Allah. Kita pun dapat peluang demikian juga. Pahala-pahala kita ni berpanjangan pada diri kita. Saya karang beberapa buah kitab. Antara kitab ni, hebatnya surah Al-Ahzab. Ni di antara siri-siri kitab yang saya karang. Dalam bentuk nak memudahkan orang kita ni. Surah ni, surah yang wajib dipelajari oleh orang perempuan. Ada tiga surah orang perempuan wajib belajar. Sebelum kalian meninggal dunia. Satu, saya, saya nak umat sebut surah An-Nisa. Yang kedua, surah An-Nur. Dan yang ketiga, surah Al-Ahzab. Ha, tiga surah. Saya baru karang sebuah baru dan tuan-tuan boleh buat kuliah, kuliah-kuliah untuk musymat dan sebagainya ataupun tuan-tuan boleh mengajar isteri dan anak-anak perempuan kita terhadap tiga surah. Orang lelaki dua surah je. Saidina Umar sebut, sebelum kita meninggal dunia belajar dua surah. Yang pertama surah uh, Al-Baqarah dan yang kedua surah uh, Al-Imran. Dua surah je orang lelaki. Dua orang lelaki dua surah ni pun terlentang dah dia Nak habis dua surah tersebut. Nak gambarkan pada kita. Saya karang uh, kitab ni ni. Syurga ganjaran terindah Ini di antara kitab-kitab yang saya karang Kemudian saya kumpulkan koleksi doa-doa dalam Al-Quran Karim Dalam Al-Quran Karim saya namakan kitab Ud'uni Kamu semua berdoa lah pada aku Allah SWT sebut Ud'uni astajib lakum Kamu semua berdoa lah pada aku Nescaya aku akan perkenankan doa doa kamu Saya kumpulkan doa-doa -do mengikut surah Surah Ghafir Di sana ada dia ada dia ada doa yang Allah ajar doa waktu mana kita para malaikat terhadap hamba Allah yang soleh. Malaikat doa untuk orang yang soleh. Kita mudah-mudahan kita. Kemudian doa untuk memohon agar beroleh pertolongan daripada Allah. Allah sebut ayat-ayat dalam dalam Al-Quran Karim ni, cuba kita susun dan kita hafal balik. Saya karang kitab ni tuan-tuan kerana saya bangunkan ma'ah tahfiz. Di belakang saya ni ada lebih kurang lima buah sekolah tahfiz, satu college yang saya bangunkan. Saya ambil anak-anak yatim, saya tanggung mereka mengapal Quran Orang miskin Seramai lebih kurang seribu lebih pelajar Yang mengapal Quran Saya bangunkan di Sya'alam Saya bangunkan di Kelantan Saya bangunkan di Jelantuk Pahang Saya bangunkan di Kuala Terengganu Dan uh, di Kuala Terengganu tu Bila ada seorang hamba Allah Wakafkan tanah dia Seluas lapan ekar setengah Untuk saya bangunkan Mak Hafiz. Dan yang saya bangunkan di Pulau Langkawi Di Pulau Langkawi ni pun ada lagi sebuah di antara gunung mak cincang dengan gunung raya saya bangunkan mak atafis di situ saya ambil anak-anak yatim dan orang miskin kita tanggung mereka menghafal Quran kalau tuan-tuan nak tanggung mereka ni tuan-tuan boleh berhubung dengan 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 pegawai-pegawai ini -pegawai tuan-tuan tuan-tuan infak untuk setahun mereka menghafal Quran seorang sebanyak lebih kurang 3500 ringgit seorang untuk mereka kita biayai mereka belajar tersebut alhamdulillah sekarang ni pada tahun lepas saja dekat dengan 100 orang lebih yang telah habis 30 juzuk al-Quran. Anak-anak yatim ini Allah bagi kelebihan pada mereka tersebut hafalan-hafalan daya ingatan yang kuat. Di samping saya tolong di selatan Thailand di mana bapa mereka tembak mati, saya ambil anak-anak tersebut. Asalnya 22 orang je pelajar. Sekarang ada lebih kurang sekarang ada lebih kurang 600 lebih pelajar yang menghafal Quran ini sendiri. Alhamdulillah. Setiap bulan saya hantar dana sebanyak lebih kurang RM30,000, RM40,000 ringgit sebulan Bagi membiayai mereka ini Macam mana cara saya buat? Saya suruh mereka bila lebah Lebah tersebut hasilkan madu Madu tu mereka letak depan mereka Mereka bangun tahajud malam-malam Mereka berdoa berdoa pada Allah Mereka hantar ke sya'alam Saya gunakan madu ni untuk perubatan Islam Orang yang kena sihir saya kata minum air madu Siapa yang sahabat saya Ustaz Zuhdi baru-baru ni Dia kena covid Dia minum air madu setiap hari dia minum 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 alhamdulillah seminggu lebih alhamdulillah jadi positif balik pada diri dia kembali balik dalam keadaan sembuh daripada yang disebut dengan COVID ini sendiri nak sebutnya gambaran bagaimana uh, pemulihan berlaku dengan dengan madu saya pernah kena batu karang saya minum air madu keluar batu karang tersebut Betullah dalam hadis Rasulullah sebut alaikum bil asal biasakan hidup kamu dengan makan madu kata Rasulullah makan madu satu amalan yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan tak boleh juga, tuan-tuan tolong pakai ambil ni lah pamflet sekolah saya ni. Saya sedang bangunkan masjid di Pulau Langkawi, di kawasan sekolah tu, kawasan sekolah ni. Saya memerlukan lebih kurang satu juta lagi untuk nak siapkan masjid ni. Saya dah bangunkan separuh dah. Lebih kurang satu juta dah habis. Kemudian perlu lebih kurang satu juta lagi untuk nak siapkan masjid yang memuatkan lebih kurang lebih kurang 400 lebih pelajar yang belajar ini sendiri. Mudah-mudahan Allah jadikan kekuatan pada kita lah. Manalah tahu malam ni ada seorang yang nak bagi 1 juta, selesailah masalah malam ni. Mudah-mudahan demikian pada kita lah. Tuan-tuan boleh terus ambil pamplet ni. Tuan-tuan pergi ke mana-mana bank, berdiri depan mesin bank tu, semayang sunat istiqarah dulu. Semula. Nak infak ke tak infak, nak derma ke tak derma. Niat untuk arwah ayah, arwah mak, moga-moga sampai pahala ni untuk mereka tersebut insyaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربينا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم انك تعلم ان هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك. والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نشرة شريعتك فوسك اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل توكل عليك وأحييها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير يا الله يا تهنئك saat mana kami menadah tangan ini ya Allah. Bumi ini sedang dirundung dengan ujian yang berat ini ya Allah. Ujian Covid-19 ini ya Allah. Satu ujian membebankan di kalangan kami ya Allah. Kami tadahkan tangan sesama kami pada malam yang baik ini ya Allah. Memohon keampunan dosa-dosa besar kami dan dosa kecil kami ya Allah. Apakah disebabkan dosa-dosa ini ya Allah yang menyebabkan ujian ini mendatangi dan membebani kami ya Allah. Kami pohon pada kamu ya Allah keampunan yang berterusan dalam kehidupan kami ini ya Allah. Kamu bukakanlah segala pintu-pintu kerahmatan kamu yang tertutup itu ya Allah. Kamu tunjukkanlah pada kami segala jalan-jalan petunjuk yang baik dalam hidup ini ya Allah. Kami pohon pada kamu ya Allah. Kamu rahmati kehidupan kami ini dan anak-anak kami dan serta keluarga kami ya Allah. Ya Allah, izinkan kami mengadu pada kamu ya Allah. Betapa lemahnya tubuh badan kami ini Ya Allah Mengharungi saat-saat yang sesukar ini Ya Allah Kami tadahkan tangan ini Ya Allah Agar kamu selamatkan kami Ya Allah Daripada bala-bala yang mendatangi saat ini Ya Allah Kami pohon pada kamu Ya Allah Agar kamu tunjukkanlah jalan penyelesaian yang terbaik dalam kehidupan kami ini Ya Allah Kamu anugerahkan pada kami Ya Allah Pemimpin-pemimpin yang salih Ya Allah yang boleh membimbing kami sampai ke syurga kamu, Ya Allah. Kamu damaikanlah ke rumah tangga yang ada di kalangan kami ini, Ya Allah. Kamu sinarilah kebahagiaan dan ketakwaan dalam rumah tangga kami ini, Ya Allah. Ya Allah, izin kami mengadu pada kamu, Ya Allah. Betapa kami diharungi dengan penyakit-penyakit yang berpanjangan, Ya Allah. Malam ini kami tadahkan tangan ini, Ya Allah. Mengharapkan agar kamu jadikan saat mana tadahan doa sesama kami ini ya Allah penyembuh kepada penyakit yang kami sedang deritai ini ya Allah ada di kalangan kami ya Allah sedang dililit hutang piutang yang banyak ya Allah kami tadahkan tangan sesama kami ini ya Allah agar kamu jadikan rumah tangga dalam kehidupan kami jalan penyelesaian terhadap hutang piutang itu ya Allah ada saat mana kami menadah tangan ini ya Allah kehidupan kekeluargaan sesama kami ini ada yang sedang berantakan, Ya Allah. Kamu damaikanlah, Ya Allah. Rumah tangga bagi mereka yang setiap mereka yang hadir di majlis ilmu ini, Ya Allah. Dan mereka yang mengaminkan doa ini, Ya Allah. Izinkan bibir kami menyebut, La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Di akhir perjalanan hidup kami nanti, Ya Allah. Saat terbujur kaku jenazah kami nanti, Ya Allah. Kamu ampunkanlah dosa kami, Ya Allah. Saat mana dimandikan jenazah kami nanti Ya Allah Kamu gugurkanlah dosa kami dengan guguran Air yang merenjis tubadan kami itu Ya Allah Saat mana dikapankan jenazah kami nanti Ya Allah Kamu putihkanlah amalan kami Ya Allah Lebih putih daripada kain kapan yang balut jasad kami itu Ya Allah Saat mana kami diusung untuk disolatkan nanti Ya Allah Kamu pilihlah anak kami yang paling salih Ya Allah Yang akan mengimamkan solat jenazah kami nanti Ya Allah ia akan mengusung jenazah kami nanti ya Allah Ia akan membawa kami Untuk sampai ke liang lahat nanti ya Allah Di kala mana diturunkan jenazah kami ke barzah nanti ya Allah Lemah lembutlah malaikat kamu itu kepada kami ya Allah Kami pohon agar dijadikan kubur kami di antar taman-taman syurga ya Allah Kamu wangikanlah kubur kami ya Allah Dengan wangian raihan yang datang daripada syurga kamu ya Allah Ya Allah, di malam tama kami di barzah nanti ya Allah kamu ketemukanlah kami dengan arwah ayah kami ya Allah arwah datuk nenek moyang kami yang telah meninggal dunia sebelum daripada kami di inliyin ya Allah saat sebegini ya Allah kerinduan itu sering kali bertandang dalam hidup kami ya Allah rindu saat kami membesar di atas dukungan arwah ayah kami dahulu ya Allah rindu saat kami tertidur di atas ribaannya dahulu ya Allah rindu ya Allah Saat tangannya menyuap-nyuap ke bibir-bibir kami dahulu, Ya Allah. Rindu, Ya Allah. Saat di malam hari kami terjaga daripada kegelapan malam, Ya Allah. Mendengar esakan tangisan arwah, Ya kami, Ya Allah. Memohon dan memohon pada kamu, Ya Allah. Rindu, Ya Allah. Untuk memeluk tubuh badan yang indah itu, Ya Allah. Rindu, Ya Allah. Saat mana kami membesar dalam kekeluargaan kami dahulu, Ya Allah. Saat-saat bahagia kami dalam keluarga kami dahulu ya Allah Rindu ya Allah Kamulah yang mengetahui ya Allah Betapa rindunya kami pada saat-saat itu ya Allah Jadikanlah doa kami ini ya Allah Di antara doa-doa anak yang salih ya Allah Yang mampu untuk memberi cahaya Dan keluasan bagi kubur-kubur mereka yang telah meninggal dunia itu ya Allah Ya Allah Ampunkanlah dosa kami terhadap kedua ibu bapa kami ya Allah khususnya dosa kami terhadap ibu kami ya Allah. Kami mengakui ya Allah, kami pernah bercakap kasar di hadapan ibu kami ya Allah. Satu ketika dahulu ya Allah, kami pernah meninggikan suara di hadapan ibu kami ya Allah. Kami pernah menengking kata-kata ibu kami ya Allah. Kami pernah membentak-bentak kata-kata ibu kami ya Allah. Kami pernah melihat air mata ibu kami mengalir lesu di pipinya itu ya Allah. Kami tidak sengaja ya Allah. Kami tidak sengaja ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hati ibu kami ya Allah. Ya Allah, di waktu itu kami penuh dengan kejahilan ya Allah. Ampunkanlah kami ya Allah. Ampunkanlah kami ya Allah. Ya Allah, kerana dosa-dosa itu kah pula ya Allah, ia menyebabkan anak-anak kami pula enggan mendengar kata bicara kata-bicara kami ya Allah. Kerana dosa-dosa itu kah pula ya Allah. Ia menyebabkan anak-anak kami bercakap kasar di hadapan kami hari ini, Ya Allah. Karena dosa-dosa itu kah pula, Ya Allah. Ia menyebabkan hati kami menjadi keras, Ya Allah. Karena dosa-dosa itu kah pula, Ya Allah. Ia menyebabkan kekeluargaan kami menjadi hamba dan tawar, Ya Allah. Karena dosa-dosa itu kah pula, Ya Allah. Ia menyebabkan kamu berpaling daripada rahmat kamu untuk kami, Ya Allah. Karena dosa-dosa itu kah pula, Ya Allah ia menyebabkan hidup kami ini seringkali menjadi sebahagian di antara mereka yang diuji di, di kalangan kamu, Ya Allah. Ya Allah, kerana dosa-dosa itu kah pula, Ya Allah. Ia menyebabkan hidup kami seringkali berantakan, Ya Allah. Ya Allah, seburuk mana pun kami ini, Ya Allah. Sejahat mana pun kami ini, Ya Allah. Segunung mana pun dosa yang pernah kami lakukan di dunia ini, Ya Allah. Sejijik mana pun kami ini, Ya Allah sejahat mana pun kami ini ya Allah pandanglah kami dengan pandangan rahmat kamu ya Allah pandanglah kami dengan pandangan rahmat kamu ya Allah pada siapa lagi kami mampu mengadu doa ini ya Allah kecuali pada kamu lah ya Allah ya akramal akramin birahmatika nasta'is ya akramal akramin birahmatika nasta'is agisna ya rab agisna ya rab Arisna ya Rab Ya Rabbal Alami Ya Allah bangkitlah kami di akhirat nanti ya Allah Bersama dengan para Nabi dan para Awliya Is-Salihin ya Allah Terimalah suratan amalan kami sebelah tangan kanan ya Allah Jangan kamu terima suratan amalan kami sebelah tangan kiri ya Allah Kami takut dan kami bimbang Dengan dosa-dosa yang kami lakukan ini ya Allah Kamu tutupkanlah keaipan kami ya Allah Jangan kamu dedah keaipan kami di akhirat nanti, Ya Allah. Kami takut, Ya Allah. Kami takut, Ya Allah. Ya Allah, senangkanlah kami melalui titian sirat nanti, Ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam syurga Firdaus kamu, Ya Allah. Bersama dengan para nabi dan para awliya salihin Bersama dengan pasangan hidup kami, Ya Allah. Anak-anak kami, Ya Allah. Jiran tetangga kami, Ya Allah. Dan bagi mereka yang mengaminkan doa ini, Ya Allah. Izinkan kami bersimpuh di sisi Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil mencium jari jemarinya ya Allah mengucup dahinya ya Allah memeluk tubuh dan yang indah itu ya Allah izinkan kami ya Allah izinkan kepala kami diletakkan di atas ribaan Nabi kami Muhammad sallallahu wasallam sambil kami melihat wajah kamu di dalam syurga nanti ya Allah Rabbana alaikatawakkalna وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا جعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين